Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, ini kita tengok tajuk Carta Palang. Buku teks awak muka surat 165 sehingga 167. Okey, tengok contoh soalan dalam buku teks awak. Jawab soalan berdasarkan Carta Palang di bawah. Kita macam mana kita palang. Kalau tak jelas, awak boleh rujuk buku teks. Awak rujuk buku teks. Muka surat 171. Soalan nombor 2. Kalau tak jelas di sini lah. Nyatakan dua jenis warna cat yang digunakan dengan jumlah isi padu 1.4 liter untuk soalan A. Okey, first kali bila kita tengok carta palang, tengok tajuk dia, penggunaan cat bagi ruang tamu dan bilik tidur. Jadi, cat yang digunakan ialah warna hijau, warna biru, putih dan hitam. Okey, kemudian kita tulis nilai dia di bahagian hujung ni. Warna hijau 0.5 liter. Ni. Baca sini. Berapa satu senggak? Cuba tengok berapa satu senggak. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi satu senggak ni ialah 0.1 liter satu senggak. Okey, untuk biru 0.5, 0.6, 0.7, 0.8. 0.8 liter. Untuk warna putih berapa? Lepas 5, 6. 0.6 liter. Untuk warna hitam, 0.8, 0.9 liter. Okey. Untuk A, nyatakan dua jenis warna cat isi padu 1.4 liter. Okey, awak tengok. Hijau 0.5 tambah dengan kalau tambah dengan biru 5 tambah 8 13 1.3 tak boleh tambah dengan 6 1.1 okey 9 9 tambah dengan 5 14 okey jadi 0.5 warna hijau tambah dengan 0.9 kena tambah 5 14 jadi 1.4 liter iaitu warna hijau dan apa dia hitam. Okey, beres untuk A. Untuk B, purata. Berapakah purata isi padu cat yang telah digunakan? Macam mana nak cari purata? Nak cari purata sama dengan jumlah bahagi dengan jumlah bahagi dengan, sorry, bilangan. Jumlah bahagi dengan bilangan. Bilangan ada berapa bilangan? Ada berapa peting cat? Ada 4 jenis warna. Bahagi dengan 4 lah bilangan dia. Jumlah dia yang awak kena kira. 0.5 tambah 0.8 tambah 0.6 tambah 0.9. Cari jumlah dia. 0.5 tambah 0.8 tambah 0.6 tambah 0.9. 5 tambah 8. Bawah 5 tambah 8. 13 tambah 9. 6. 19. 19 tambah 9. 28. Jadi 2.8 liter. 2.8 bahagi dengan 4 sifir 4. 2.8 bahagi dengan 4. 2 tak boleh sifir 4. Sifir 4 darab dengan 7. 28. Okey. Jadi sifir 0.7 liter untuk B. C. Hitung baki isi padu. Hitung baki isi padu
Jika kapasiti setiap tin ialah 1 liter. Ada 4 tin jadi 4 liter lah. Okey. 4 liter. 4.0 liter. Baki tolak yang dah digunakan iaitu 2.8. Tolak 2.8 liter. Jawapan pun dalam liter. Sifar tolak 8 tak boleh. Ambil daripada 4 tinggal 3. Okey, jadi 10. 10 tolak 8 tambah sifar 2. 10 tolak 8, 2. 3 tolak 2, 1. Jadi 1.2 liter. Okey, kemudian untuk D. 3 per 5 daripada baki. Jadi 3 per 5 darab dengan baki. Berapa baki dia? Ni baki dia. 1.2 liter. Digunakan untuk mengecat rak buku. Hitung isi padu dalam mililiter. Ha, jadi awak kena tukar dulu kepada mililiter. 1.2 liter tukar pada mililiter. Berapa? Sama dengan berapa ni? Darab dengan 1000. Jadi 1200 mililiter. Darab dengan 1200 mililiter. Okey, ni 3/5 darab 1200 mililiter. Boleh permudah ni bahagian atas ya, 1200 ni bahagian atas. Bahagi dengan 5, boleh potong guna sifir 5. Pemudah guna sifir 5, 5 darab dengan 1, 5. 5 darab dengan 2, 10. 10 ni 12, lebih lagi 2. 20 sifir 5, 4. Sifir 5 darab dengan sifar. Jadi 240 darab dengan 3. 240 mililiter darab dengan 3. Okey. 3 darab sifar, sifar 3 darab 4, 12. 3 darab 2, 6 tambah 1, 7. Jadi 720 mililiter yang digunakan untuk mengecat rak buku. Okey, beres. Okey, next. Tengok pula contoh yang ketiga pada muka surat 172. Lihat catat paralan di bawah dan jawab soalan yang berikut. Okey, bilangan pekerja kilang. Kilang P, Q, R dan S. Kilang P, Q, R, S. Okey. Boleh tunjuk buku test eh. Supaya lebih jelas. P. P. Banyak gambar mana P? Okey, satu senggak ni berapa nilai dia? Satu senggak ni nilai dia ialah ni dua senggak 100 jadi satu ni 50 lah. 400 450 P 450 Q 300 R berapa R? R 400 orang. S berapa S? S ialah 300 50. Hitung jumlah pekerja di kilang P, Q dan R. Jumlah operasi tambah P 450 tambah Q 300 tambah dengan R 400. Jadi berapa jumlah dia? 8, 4 tambah 4, 8, 90, 11. Jadi 11, 1,150 orang. 1,150 orang untuk A. B, jumlah pekerja bagi 2 buah kilang melebihi 800 orang. Nyatakan 2 buah kilang itu lebih daripada 800. Kilang mana lebih daripada 800? Dua buah kilang. Kalau tambah dua tu lebih daripada 800. Okey, awak tengok. Sama. P, 400 tengah, 450. Q, 300. A, 400. S, 350. Jadi yang mana yang berkemungkinan tambah dua kilang tu dapat lebih daripada 800? Mestilah ambil yang besar lah. Iaitu kilang P, 450. Dan kilang R. Okey. Ha, P dan R contoh kalau nak kira juga.
450 tambah dengan R 400, jadi awak dapat berapa? 850, ha, lebih daripada 800. Jadi kilang P dan kilang R. C, berapakah pecahan bilangan pekerja di kilang P daripada jumlah pekerja di keempat-empat buah kilang? Okey. P berapa orang? P 450. Per dengan semua sekali. Berapa semua sekali? 1000. Lihat. Secara kira ni. Oh, tak. Bawa 3 buah kilang. Sorry. Kena tambah lagi eh. 1150. Baru untuk 3 buah kilang. Tambah dengan. Mana kira yang tak ada lagi. PQRS. Tambah dengan S. 350. 1150 tu baru untuk 3 kilang. Eh. PQR. S tak tambah, tak masuk lagi. Okey, tambah dua tu. Ini 5 tambah 5, 10. 1 tambah 1, 2 tambah 3, 5. 1 jadi 1,500 orang semua sekali. Permudahkan sahajalah. Awak permudahkan. Yang ini eh. Awak permudahkan. Guna potong. Guna sifir 10. Potong 10. Bagi 10 atas, bagi 10 bawah. Kemudian atas bawah ni guna sifir 5. Sifir 5 darab 45 darab dengan 9. Ni guna sifir 5 3 15 sifar jadi 9/30. Guna sifir berapa? Sifir 3. 3 darab 3 9, 3 darab dengan 10. Jadi dapatlah 3/10. Si jawapan akhir dia si ialah 3/10. Okey, next. Di 40% daripada jumlah pekerja ialah lelaki, hitung bilangan pekerja wanita. 40% lelaki, maka wanita ialah 60%. Darab dengan semua sekali 1,500 orang. Okey, 60/100, 60% tukar kepada pecahan, 60/100 darab dengan 1,500. Okey, awak pun selesaikan atas dengan bawah ni, permudahkan, bahagi dengan 10 atas, bagi 10 bawah. Bagi 10 atas, bagi 10 bawah. Tinggallah 60 darab dengan 15. Untuk memudahkan pengiraan, awak boleh susun macam ni. Ada sifar tu letak bawah, letak kat belakang gitu. Okey. Awak turun sifar. Terus kira 5 darab 6, 30. 6 darab 1, 6 tambah 3, 6, 7, 8, 9. Dapatlah 900 orang. 900 orang wanita. Okey, faham eh? Okey, rasa awak dapat sesuatu lah daripada hari ini eh. Okey, Assalamualaikum.